Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Amma ba'd. Ahayyikum bi tahiyyatil Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan izin kurnia Allah masih lagi kita dipilih, ditakdirkan untuk berada di tempat yang baik, melakukan sesuatu yang baik. Ini semua adalah rezeki dan anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala. Bukan bermakna kita ni baik. Jangan pula kita ada rasa dalam hati bila kita boleh buat baik, kita ni baik. Kita adalah insan yang begitu banyak dosa, insan yang hina. Kalaulah orang tahu dosa dan aib kita, pastinya kita takkan mampu untuk keluar daripada rumah. Tapi Allah Ta'ala masih maha penyayang kepada kita, masih pemurah kepada kita. Allah Ta'ala masih mentakdirkan sesuatu yang baik untuk diri kita, dapat kita datang masjid, solat berjamaah. Ini semua adalah rezeki dan anugerah. Syukur saja pada Allah jika baik, syukur saja, tak perlu rasa diri kita baik. Apatah lagi untuk kita memandang dan merasa hina kepada orang lain. Sebab yang baiknya bukan kita, yang baiknya adalah Allah. Allah lah yang maha baik, yang telah mentakdirkan kebaikan untuk diri kita. Jika sekiranya ia tidak bertepatan dengan keinginan dan kehendak kita, maka yakin dan percayalah Allah Ta'ala itu maha baik. Mana mungkin yang maha baik menentukan sesuatu yang tidak baik. Pastinya jika kita tahu dan kenal Allah, pastinya ada hikmah dan sebab dan kebaikannya untuk diri kita. Jadi kalau yang bertepatan dengan keinginan kita, cukup untuk kita nyatakan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi sekiranya ia tidak bertepatan dengan keinginan dan kehendak kita, kita hanya perlu bersabar, redha dan yakinlah tidak ada sesuatu yang Allah Ta'ala jadikan melainkan ada sebab dan hikmahnya. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, jangan lupa untuk berniat i'tikaf. Berniat juga untuk menunggu solat Isyak berjamaah, dan berniat juga untuk mengutip mutiara ilmu untuk diamalkan. Al-umur bimaqasidiha. Allah Ta'ala tidak menilai dengan duduk kita, sama duduk kita, tetapi berbeza hati dan niat kita. Allah Ta'ala tidak melihat duduk kita, tetapi Allah Ta'ala melihat jauh ke dalam hati, iaitu melihat niat kita. Al-umur bimaqasidiha, setiap urusan dinilai bergantung kepada niat. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, lama kita berhenti. Semuanya berlaku dengan izin Allah. Alhamdulillah, pasti ada hikmahnya. Jadi hari ini saya diizinkan untuk sambung. Bulan depan mungkin berhenti pula sebab dah masuk Ramadan. Jadi saya tak sambunglah tajuk biasa yang saya bawa. Hari ini saya nak cakap tentang gembira Ramadan. Kalau kita tengok kalender, ini dah 8 Syaban. Dalam 22 hari lagi kita akan bertemu dengan bulan yang mulia. Bulan yang satu-satunya bulan yang Nabi SAW minta untuk dipanjangkan umur. Allahumma ballighna Ramadan, ya Allah, sampaikanlah kami kepada Ramadan. Tuan-tuan sekalian, agak-agak kenapa Rasulullah dalam bulan Ramadan, untuk bulan Ramadan Rasulullah minta dipanjangkan umur? Pasti ada sebab, pasti ada alasan yang kuat kenapa Rasulullah minta
kepada Allah supaya dipanjangkan umur, disampaikan kepada bulan Ramadan. Dan tuan-tuan akan tengok dalam berapa hari ni, seminggu dua ni, banyak ucapan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ramai yang akan kembali, Allah Ta'ala jemput. Biasa tradisi dia macam tu. Sebab itu kita jangan yakin sangat. Kata Ramadan sudi bertemu dengan kita, esok belum pasti, lusa belum pasti. Sebab itu kita kena berdoa, minta kepada Allah, Allahumma ballighna Ramadan, ya Allah sampaikan aku ke bulan Ramadan. Tuan-tuan dan puan sekalian, yang mana yang dulu? Takdir dulukah? Doa dulu? Ustaz, kenapa perlu berdoa sedangkan Allah Ta'ala telah takdirkan sama ada kita bertemu ataupun tidak? Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, doa adalah penyerahan kepada Allah. We do our best. Kita jaga kesihatan kita, jaga apa yang patut kita jaga. Selebih itu, I leave it to God. Kita serah kepada Allah. Dengan apa? Ikhtiar. Ikhtiar apa? Iaitu berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, ni tak lama 22 hari lagi insya-Allah kita doakan, saya doakan dan tuan-tuan doakan saya juga supaya kita bertemu dengan Ramadan. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, saya sebut tajuk gembira ni supaya saya nak cetuskan kegembiraan. Jadi saya punya outcome dia habis ceramah ni, tengok tuan-tuan gembira. Kalau tuan-tuan tak gembira, ceramah saya tak sampai. Okay. Baik. Tapi persoalannya, saya nak tanya tuan-tuan kena tengok betul sih. Bila sebut gembira Ramadan ni, sebab kita ni bila Allah Ta'ala ciptakan kita terdiri daripada roh dan jasad. Kan? Roh apa? Roh tu yang tak nampak tu. Jasad yang tuan-tuan nampak ni. Yang bercakap ni apa? Yang bercakap ni roh. Tetapi dia menggunakan jasad, mulut untuk bercakap. Sebab yang bercakap ni bukan jasad, tuan-tuan sekalian. Bila orang mati, tuan-tuan tengok mulut dia ada, tapi dia tak bercakap. Sebab yang bercakap tu roh. Dia menggunakan mulut untuk bercakap. Sebab tu orang mati, dia tak bercakap. Mulut ada, elok-elok. Telinga tuan-tuan sekalian yang dengar ni, tuan-tuan sekalian yang tuan-tuan dengar ni, dia bukan telinga dengar. Dia ada roh yang menggunakan telinga untuk mendengar. Sebab itu bila orang mati, telinga dia ada, tapi dia tak dengar. Sebab yang mendengar bukan telinga, yang mendengar adalah roh yang menggunakan telinga untuk dengar. Begitu juga hidung tuan-tuan sekalian, begitu juga yang lain tuan-tuan sekalian. Ada roh. Jadi tuan-tuan sekalian, roh ni dia pemandu kepada jasad, tuan kepada jasad. Jadi orang Arab tuan-tuan sekalian, bila saya sebut, saya nak ingatkan tuan-tuan sekalian, orang Arab ni, Imam Ghazali dia guna ibarat orang Arab. Tuan-tuan sekalian, jasad ni macam kenderaan kita lah. Sebelum kita dijadikan tuan-tuan sekalian, sebelum kita ada jasad ni, kita tak ada jasad pun, kita duduk di alam roh, tak ada jasad. Tuan sekalian, waktu tu kita dinamakan sebagai mati. Kita ni mati 2 kali, hidup 2 kali. Maksudnya apa? Waktu kita berpisah dengan jasad, waktu tu dia dipanggil mati. Waktu kita diciptakan tanpa jasad, waktu tu kita mati. Kemudian Allah Ta'ala hidupkan di dunia, ada jasad, hidup. Kemudian pisah balik, roh, mati balik. Kemudian digabungkan balik dengan jasad, hidup balik. Lepas tu kita 2 kali mati, 2 kali hidup. Apa takrif dia? Iaitu mati ni berpisah dengan jasad. Tuan-tuan dan puan sekalian, kita ni apa? Kita ni jasad ke roh? Persoalannya, jasad ke ataupun roh? Ni tuan-tuan kena jawab elok-elok. Ni nak beza dia. Jadi jasad ni tuan-tuan sekalian, kenderaan kita. Orang Arab kenderaan dia iaitu unta. Jadi jasad ni unta. Roh, tuan unta. Jadi tuan-tuan sekalian, tuan-tuan ni unta ke tuan unta? Ustaz, saya tak belah unta, Ustaz. Tak, tuan-tuan faham? Kita ni
tuan unta kah ataupun unta? Kita ni roh ke jasad? Soalannya. Ustaz, saya jasad lah Ustaz. Oh, waktu kita mati, kenapa jasad kita tak bergerak? Kita tinggalkan jasad kita. Kita tu apa? Kita adalah roh, iaitu tuan kepada unta. Tuan-tuan faham tak? Minta tuan-tuan faham. Sebab ni nak bincang tentang gembira ni. Sebab itu bila saya sebut tadi gembira Ramadan, tuan-tuan, jasad ke roh? Kalau jasad, gembira dia apa? Kalau jasad, tuan-tuan sekalian, gembira bila masuk Ramadan apa? Bazar Ramadan. Menteri Kanan mengumumkan tahun ni bazar Ramadan boleh macam biasa. Gembira. Tapi gembira bukan gembira tuan unta, gembira unta. Jadi tuan-tuan ni gembira sebab unta ke tuan unta? Ustaz, saya tuan unta. Tuan unta apa? Roh. Apa kegembiraan roh? Oh, tahun ni Ustaz boleh main masjid dah. Boleh solat jemaah kat masjid dah Ustaz. Boleh i'tikaf dah Ustaz. Itu kegembiraan tuan unta, iaitu roh maksudnya. Jadi tuan-tuan sekalian, bila sebut gembira masuk Ramadan, tuan-tuan gembira apa? Gembira bazar Ramadan kah? Ataupun gembira sebab boleh dekat dengan Allah, bulan ibadat. Yang ini tuan-tuan kena berhati-hati tuan-tuan sekalian. Kan? Sebab bulan Ramadan bukan untuk unta. Bulan Ramadan tidak dicipta dan didesain untuk unta. Unta tak best. Bulan Ramadan unta tak best. Tak boleh makan. Tak boleh minum. Tidur tak cukup. Tak best. Jasad tak best. Tapi yang dia diciptakan untuk roh. Roh best. Dia ajar apa? Ajar bangun malam, baca Quran, berpuasa, berzikir. Tuan-tuan sekalian, tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian. Kita ni tuan-tuan sekalian, kita terlupa kata kita ni roh, kegembiraan kita, kebahagiaan kita, keseronokan kita bila mana kita ingat Allah, dekat dengan Allah, beribadat kepada Allah. Jasad tak tuan-tuan sekalian? Jasad dia tak suka. Ni kalau tuan-tuan duduk ni, jasad kira nak ajak balik lah. Kan? Pilah balik, tak pergi main lain. No. Bawah tudung ada nasi kan? Jasad kira nak balik. Tapi tuan-tuan selaku tuan unta, tuan duduk dengar ada majlis ilmu, lagi kita balik, kita makan lah. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, bulan jasad kita ni dia biasa macam tu, biasa makan, tidur cukup, minum tuan-tuan sekalian. Jadi bulan Ramadan dia jadi lain. Dia jadi lain, tak biasa tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan dan sekalian, kita selaku tuan unta, iaitu roh tuan-tuan sekalian. Ni dia punya ayat dia. Bulan Ramadan tuan-tuan sekalian, bulan untuk melatih kita to make the unfamiliar familiar. Ni dia punya point dia. Bulan Ramadan melatih kita supaya menjadikan yang bukan biasa-biasa. Saya tak biasa Ustaz, bangun awal Ustaz, main tahajud Ustaz. Bulan Ramadan make the unfamiliar familiar. Ustaz, saya jarang-jarang baca Quran Ustaz, bukan biasa Ustaz. Kalau tuan, mungkin saya kena cari balik Quran tak mana Ustaz. Masuk Ramadan ni Ustaz. Jadi tuan-tuan sekalian, jadikan baca Quran sesuatu yang tidak familiar maksudnya. Ini bulan Ramadan. Ustaz, jarang-jarang boleh makan dengan keluarga Ustaz. Bulan Ramadan biasanya sekali sekurang-kurangnya berbuka puasa dengan keluarga. Dia latih kita supaya make the unfamiliar familiar maksudnya. Latih maksudnya. Bulan Ramadan jadikan sesuatu yang tidak familiar maksudnya. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, jasad kita ni tuan-tuan sekalian, dia diciptakan macam tu. Dia suka benda yang dia biasa. Tapi kita tuan-tuan sekalian, kalau keinginan jasad itu tidak baik, ataupun keinginan roh itu lebih baik, we must train. Kita kena latih tubuh kita. Kita kena latih diri kita supaya membiasakan dengan sesuatu yang tidak biasa. Kena latih. Kalau kita harap jasad kita
Kalau kita harap tubuh kita saja, tuan-tuan sekalian, pastinya dia tidak suka dengan benda yang dia tidak biasa. Begitu juga tuan-tuan sekalian, kita duk biasa cakap pasal orang. Cakap pasal orang ni, cakap pasal orang ni. Bulan Ramadan, kunci mulut. Kecuali benda-benda yang memberi pahala saja. Tak familiar, lidah tak reti lah. Lidah nak cakap juga, tak biasa. So make the unfamiliar familiar. Jadikan yang bukan biasa biasa. Dan tuan-tuan dan sekalian, jadikan kalau benda tu tak elok, tuan-tuan sekalian, kalau ada perangai kita yang tak elok, tak pandai nak menjaga lidah dan sebagainya, suka melihat benda-benda yang tidak dibenarkan, mendengar sesuatu yang tidak dibenarkan, berbuat sesuatu yang tidak dibenarkan, benda ini tuan-tuan sekalian familiar, tapi dengan sebab buruk, maka kita kena buat. We have to make the familiar unfamiliar. Terbalik, kalau benda buruk, kita kena jadikan benda itu yang biasa, jadikan tidak biasa. Sebab itu bila habis Ramadan, tuan-tuan sekalian, habis Ramadan, tuan-tuan sekalian, lain. We are different, lain. Sebab apa? Sebab Ramadan mengubah kita daripada biasa kepada tidak biasa, daripada tidak biasa kepada biasa. Habis Ramadan, tuan-tuan sekalian, kita jadilah lain. Rajin baca Quran, tuan-tuan sekalian. Tapi tahan sebulan pun cukup kalau boleh. Kan? Semangat Ramadan tu berlalulah, sudah habis, tuan-tuan sekalian. Kan, dah jadilah lain dah, tuan-tuan sekalian. Tapi sebulan, tuan-tuan sekalian, orang tabligh, tuan-tuan sekalian, dia keluar 40 hari supaya lekat maksudnya. Perangai, jadi perangai, sekalian. Psikologi, tuan-tuan sekalian, dia kata buat sesuatu 25 hari supaya lekat, dia jadi tabiat, tuan-tuan sekalian. Tetapi Allah Ta'ala bagi 30 hari do something supaya dia jadi tabiat. Sebab itu bila habis saja, tuan-tuan sekalian, habis Ramadan, keluar, dia jadilah lain, tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, apa dia, tuan-tuan sekalian, yang bukan biasa? Baca Quran. Syahr Ramadan unzila fihi Quran, diturunkan Al-Quran. Kena biasakan baca Quran. Biasakan baca Quran, tuan-tuan sekalian. Bangun malam. Sekarang tuan-tuan saya rasa mudah untuk bangun malam sebab subuh lambat. Kan? Subuh lambat, subuh dalam lebih kurang dalam 6 suku macam tu. Pukul 6 kita bangun dah. Solat malam. Mudah sekarang untuk bangun malam. Kalau macam mudah macam tu pun tak solat juga, susah. Jadi tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, apa lagi? Baca Quran, bangun malam, tuan-tuan sekalian, jaga lidah, tuan-tuan sekalian, berpuasa, rajin berpuasa, tuan-tuan sekalian. Ini tuan-tuan sekalian benda yang berat. Sebab itu tuan-tuan sekalian, bila nak jadikan benda yang luar biasa ni, maka Allah Taala memberi offer. Kita kena macam mana ustaz? Untuk saya jadi motivasi, nak motivasi untuk saya nak ubah benda yang bukan biasa kepada biasa. Allah Taala Maha tahu perangai kita, maka Allah Taala janjikan ganjaran yang besar. Siapa yang boleh buat lain daripada yang lain, maka Allah Taala memberi ganjaran yang sangat besar. Apa dia? 3 offer besar supaya apa? Supaya kita boleh ubah daripada benda yang bukan biasa kepada biasa. Iaitu yang pertama, man shama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Barang siapa yang berpuasa Ramadan dengan penuh keimanan dan ketelitian, ihtisab, dan Allah Ta'ala ampunkan segala dosa-dosa kita. Tuan-tuan sekalian, puasa dengan penuh keimanan, ihtisab ni tuan-tuan sekalian daripada perkataan hisab. Dulu waktu zaman saya belajar dulu, dia tak panggil ilmu matematik, dia panggil ilmu hisab. Ilmu hisab ni ilmu kira-kira lah, tuan-tuan sekalian. Maksudnya bila tuan-tuan masuk bulan Ramadan ni, tuan-tuan berkira sungguh. Ini dia pahala dia berapa, ini kena elakkan, ini haram, kena jauhkan, ini mencacatkan pahala puasa. Tuan-tuan kena kira sungguh, berkira sungguh. Tuan-tuan nak cakap apa, nak tengok apa, nak baca apa, tuan-tuan berkira sungguh. Allah Ta'ala bagi jaminan, I'll forgive all your sin. Aku hapuskan segala dosa-dosa yang lalu. Tuan-tuan sekalian, dosa ni tuan-tuan sekalian, kalau Tuhan tak ampun, mati,
tempat dia dalam neraka. Cuci dia dalam neraka. Azab yang paling ringan, diberi pakai sandal, menggelegak otak kepala. Duduk dalam neraka, tuan-tuan sekalian, meraung, "Ya Allah, sakit ya Allah, keluarkan aku ya Allah, tak mampu ya Allah, keluarkan aku ya Allah." Allah Ta'ala kata, nak keluar ya Allah, tebusan, bayar tebusan. Apa ya Allah sebut? Ni azab yang paling ringan, tuan-tuan sekalian. Allah Ta'ala kata, dunia dan isinya ada, bayar, keluar. Ya Allah, aku ada rumah kat Taman Tun sebiji, tu je. Allah Ta'ala duduk situ, meraung, malaikat tak tengok, Allah Ta'ala tak pandang, meraung. Allah Ta'ala kata, dulu murah aja, dulu bayarannya murah, waktu kamu hidup tak semahal ini, bayarannya hanya istighfar, bertaubat, aku ampunkan dosa. Tapi sekarang harganya terlalu mahal. Tuan-tuan sekalian, dosa tuan-tuan sekalian masuk neraka. Tuan-tuan lagi balik kat rumah lagi, anak-anak tidur, ibu-ibu keluar kejap pergi dapur. Pergi dapur, buka dapur gas. Tuan-tuan pegang sikit api dapur gas tu. Pegang sikit. Ustaz, gila Ustaz suruh buat yang tu. Dah tuan-tuan sekalian, pegang sikit je. Janganlah pegang banyak, pegang sikit je api tu. Tak boleh Ustaz, panas. Tuan-tuan sekalian, dalam neraka api dia berkali ganda, bukan sentuh, terjun. Meraung dalam tu. Tuan-tuan sekalian, dosa paling kecil. Tuan-tuan sekalian, siapa yang dalam ni dosa dia sikit, cuba angkat tangan tengok. Tak ada siapa angkat. Siapa yang dalam ni dosa dia banyak sikit, angkat tangan. Tak ada. Siapa yang rasa dosa dia banyak? Banyak lah. Siapa yang rasa dosa dia sangat banyak? Hak tak angkat tu apa? Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, Allah Ta'ala bagi peluang. Masuk bulan Ramadan, buat elok-elok dengan penuh keimanan, berjaga-jaga, I will forget all your sin. Tuan-tuan nak cari offer macam mana lagi, tuan-tuan sekalian? Dengan dosa kita yang banyak ni, tuan-tuan sekalian, kalau Allah Ta'ala buka, Allah Ta'ala tunjuk, kita tak main masjid dah, tak main surau dah, tiba-tiba Allah Ta'ala kata, aku lupakan semua. Jadi ni peluang, tuan-tuan sekalian. Sebab tu minta sangat, orang yang beriman minta sangat, ya Allah, sampaikan aku dalam bulan Ramadan. Habis Ramadan, mati. Habis, balik seperti seorang bayi, tak ada dosa. Offer yang pertama. Untuk apa? Untuk kita jadikan di unfamiliar familiar. Allah Ta'ala bagi ganjaran. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian. Ini offer yang pertama, tuan-tuan sekalian. Besar offer ni. Ambil peluang, minta dengan Allah. Tuan-tuan sekalian, nanti di hari akhirat kelak, di hari akhirat kelak, tuan-tuan sekalian, sampai hari hisab dia tayang skrin besar, tunjuk kita punya dosa kita. Tunjuk kita punya dosa kita, tuan-tuan sekalian. Kita, tuan-tuan sekalian, bila dia tunjuk dosa tu, kita jadi ketak, takut orang semua tengok. Sekalian, kita tahu dosa kita ada yang besar, duk tunggu, mana tak keluar lagi yang besar. Kat dunia orang tak tahu, tuan-tuan sekalian, kat sana dia keluar satu-satu, kan? Duk tunggu, mana ni hak besar, banyak besar, tiba-tiba tak keluar. Tak keluar. Ya Allah, tak ada ya Allah. Mana dosa aku? Aku rasa aku buat ya Allah. Tuan-tuan sekalian, ada dosa jenis dua dosa. Sebab tu tuan-tuan sekalian, kita ada dua. Yang pertama istighfar, yang kedua afun. Dalam bulan puasa, tuan-tuan sekalian, kita Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa. Afwa ni, tuan-tuan sekalian, hapus lupa. Jadi dia tak tayang skrin dah, tak ada, dilupakan malaikat maksudnya. Tak tunjuk. Tapi kalau Allahumma ghfirli, ya Allah ampunkan dosaku, Tuhan ampun juga. Tapi Tuhan tunjuk, ni dosa kamu 1, 2, 3, 4. Kita pun jadi bimbang, takut, malu. Habis tayang, Allah Ta'ala perintahkan malaikat, bawa dia
masuk syurga. Terkejut. Ingat kena masuk neraka sebab dosa banyak. Ya Allah, Allah Ta'ala kata, aku ampunkan, tapi aku tunjuk juga dosa-dosa yang engkau lakukan. Dan ada yang Allah Ta'ala tak tunjuk, Allah Ta'ala lupakan terus pada malaikat. Tuan-tuan dan umpan yang dirahmati Allah sekalian, itu beza antara ghufrun dengan afun. Beza, ya. Afun ini lebih kuat. Sebab itu dalam bulan Ramadan, doa yang paling popular, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Maksudnya, maafkan aku. Ini tuan-tuan sekalian, yang pertama, offer yang pertama, hebat tuan-tuan sekalian. Yang tak kurang hebatnya, offer yang kedua. Offer yang kedua, ya tuan-tuan sekalian, iaitu kata Nabi, setiap amalan anak Adam digandakan, setiap kebajikan dengan 10 hingga 700 kali ganda, kecuali puasa. Sesungguhnya ia bagiku dan aku yang akan membalasnya, kerana dia meninggalkan syahwat dan makanannya kerana aku. Tuan-tuan sekalian, gandaan, dia punya standard, dia punya scale dia 10 hingga 700. Bulan puasa unlimited. Allah Ta'ala kata, ikut suka aku. Aku tengok kesungguhan kau, aku bagi ikut aku punya keinginan. Ustaz, solat tarawih sunat ya Ustaz? Tuan-tuan sekalian, bulan puasa sunat dapat pahala wajib. Tuan-tuan semayang sunat kan, 2 rakaat sebelum Isya, sebelum Maghrib dan sebagainya, dapat pahala wajib. Baca Quran Ustaz, sunat ya Ustaz, tapi bulan Ramadan dapat pahala wajib. Ustaz, kalau wajib macam mana Ustaz? Sunat dapat pahala wajib. Kalau wajib macam mana Ustaz? Wajib 70 kali ganda. Tuan-tuan sembahyang Isya 4 rakaat, bulan biasa sama bulan Ramadan 4 kali 70. 280 rakaat. Tuan-tuan boleh buat 280 rakaat. Tercabut lutut. Tapi bulan Ramadan Tuhan bagi. Sebab tu orang ternanti-nanti, menunggu-nunggu tuan-tuan sekalian, rezeki untuk masuk bulan Ramadan. Sehingga dalam riwayat, walaupun dhaif tuan-tuan sekalian, tidur pun dianggap sebagai mendapat pahala ibadah. Tidur ni tuan-tuan sekalian kena tengok juga. Waktu pejabat jangan tuan-tuan tidur pula. Itu bukan ibadah, itu namanya padah, tuan-tuan sekalian. Tidur ni kalau mulut kita gatal, mulut ni kalau tak tidur tuan-tuan sekalian, dia gaduh nak tembak orang ni, dia tembak orang ni. Lebih pada waktu itu tidur, lebih selamat. Maka tidur waktu itu dikira sebagai ibadah. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian. Dan tuan-tuan dan puan sekalian, itu offer yang kedua. Untuk apa ni tuan-tuan sekalian? Untuk kita untuk menjadikan sesuatu yang unfamiliar familiar. Dan offer yang ketiga yang besar iaitu Lailatul Qadar. Ini tuan-tuan sekalian, khairun min alfi syahr, lebih baik daripada 1000 bulan. Bukan sama, orang kata sama 1000 bulan. Tak, dia khairun, lebih baik daripada 1000 bulan, tuan-tuan sekalian. Dulu umat terdahulu umur mereka panjang. Umur Nabi Nuh, berapa umur Nabi Nuh? Senang saya nak ingat. 1000 kurang 50. Berapa umur Nabi Nuh? 1000 kurang 50. 950. Umur kita 50 lebih sikit. Macam tuan-tuan kat ni, alhamdulillah. Tu ada rezeki kan. Panjang-panjang umur maksudnya. Alhamdulillah. Maksudnya. Saya kalau kat sarjana ni bayar-bayar saya tuan-tuan sekalian, innalillah banyak. Lepas tu bila saya main ceramah kat Taman Tun, jadi semangat nak hidup balik. Tengok tuan-tuan panjang umur kat sini. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian. Kan 90 tahun, 950 tahun beribadat tuan-tuan sekalian. Jadi tapi umat Nabi Muhammad, Allah Taala kata satu malam lebih baik daripada 83 tahun. Tuan-tuan sekalian, 83 tahun tuan-tuan sekalian. Satu malam je. Tak terasa teringin nak cari tak Ustaz? Ustaz, macam mana Ustaz nak cari Ustaz? 10 malam yang terakhir. 10 malam yang terakhir.
Ustaz, 10 malam berat Ustaz. Boleh bagi diskaun sikit tak Ustaz? Kan? Dah tahu kata hebat, lebih baik daripada 83 tahun, tuan-tuan sekalian. Nak minta kurang lagi. Okey, kita bagi 50% diskaun. Iaitu 5 malam ganjil. Malam 21, 23, 25, 27, 29. Lebih baik pada 1000 bulan. Ustaz, boleh bagi diskaun lagi tak? Minta diskaun lagi. Berat Ustaz, tak payah cari lah. Ustaz, macam mana nak cari Ustaz? Saya kata tak payah cari. Tak payah cari. Tuan-tuan hidupkan saja malam ganjil. Malam ganjil 10 malam yang terakhir, confirm dapat. Jadi buat macam ni tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan buat macam ni. Saya buatlah tuan-tuan sekalian. Contoh. Kalau kita tak bajet. Okay, bajet dia bulan Ramadan ni saya nak bagi 250. 250, tuan-tuan, malam ganjil ada 5. Tuan-tuan bagi 5 malam. 5 malam, tuan-tuan sekalian. Malam 21 50, malam 23 50, malam 25 50, 27 50, 29 50, tuan-tuan sekalian. Salah satu 50 tu, tuan-tuan sekalian, dia punya ganjaran dia lebih baik daripada 83 tahun. Confirm. Tuan-tuan baca Quran, malam-malam ganjil jangan tinggal baca Quran. Malam-malam ganjil jangan tinggal solat jemaah. Terutamanya solat Isyak berjamaah dan solat subuh berjamaah. Nabi kata, barang siapa yang solat subuh berjamaah dan solat Isyak berjamaah, dia telah menghidupkan satu malam penuh. Jadi malam ganjil jangan tinggal. Confirm dah dapat. Macam mana Ustaz tahu kata dapat? Nabi sebut, barang siapa yang solat maghrib pada malam Lailatul Qadar, maka dia telah mengambil bahagiannya daripada malam Al-Qadar tersebut. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, kita ni jenis apa, suka mengejar Lailatul Qadar, kan? Apa-apa lagi tonton nak bagi semangat tuan-tuan sekalian, dia kejar tuan-tuan sekalian, dia tunggu malam 21. Malam 21 tu bangun, malam tu cerah, esok sejuk tuan-tuan sekalian, kan? Dia dah malam 23 dia tidur dah. Malam 23 tu tuan-tuan sekalian, kawan dia kata lagi cerah lagi sejuk, lepas tuan-tuan sekalian, dia jadi macam tu. Jadi tuan-tuan sekalian, tak payah malam-malam ganjil tu cuba hidupkan tuan-tuan sekalian. Malam-malam tersebut. Ustaz, macam mana kalau malam tu malam hujan Ustaz? Biasa malam hujan ni kita tidur. Dalam hadis Bukhari disebut malam Lailatul Qadar pernah berlaku malam hujan, kerana hujan itu rahmat daripada Allah. Jadi jangan ambil mudah tuan-tuan sekalian malam hujan. Kemungkinan malam itu malam Lailatul Qadar, tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, sikit lagi tuan-tuan sekalian. Jadi saya bila bercakap tentang pahala amalan ni tuan-tuan sekalian, kita kena berlumba-lumba tuan-tuan sekalian, cari kelebihan tuan-tuan sekalian. Dulu saya sebut tuan-tuan sekalian, kita ambil mudah masuk tandas. Masuk tandas, kalau kita tengok masuk tandas, kucing pun masuk tandas tuan-tuan sekalian. Kita pun masuk tandas. Tuan-tuan tahu tak? Masuk tandas tu, dalam tandas tu ada 70 hasanat, 70 pahala. Kita masuk apa tak dapat. Apa dia Ustaz? Satu sunnah 10 pahala. Yang pertama, tuan-tuan baca doa masuk tandas. Kita tak baca redah. 1, 10. Tuan-tuan letak sesuatu di atas kepala, tutup kepala, 20. Tuan-tuan masuk kaki apa? Tak peduli. Kaki kiri 30. Tuan-tuan duduk dia elok 40. Habis tuan-tuan sekalian berdehem. Apa? 50. Tuan-tuan keluar. Kaki apa? Kaki kanan 60. Tuan-tuan baca doa 70. Tuan-tuan sekalian, kat tandas saja
Kita apa tak dapat. Doa tak baca, masuk kaki mana pun tak tahu. Tuan-tuan sekalian, 70. Tengok-tengok nanti di hari akhirat, sedekah riak, solat riak, tinggal pahala apa? Pahala masuk tandas ya. Ada siapa-siapa riak masuk tandas ya? Tak ada. Pure masuk tandas tu. Tuan-tuan sekalian, bersih. Tuan-tuan sekalian, jangan main-main tuan-tuan sekalian. Hak kecil-kecil tu kadang-kadang yang menyelamatkan kita tuan-tuan sekalian. Tapi bila sebut masuk tandas 70 tuan-tuan sekalian, saya duk perhati, saya duk observe tuan-tuan sekalian. Saya buat perkiraan mudah tuan-tuan sekalian. Ni cara kira orang mudah tuan-tuan sekalian. Saya tengokkan kat mana pahala paling banyak. Bila saya kira-kira tuan-tuan sekalian, yang paling banyak pahala tuan-tuan sekalian baca Quran. Baca Quran. Sebab itu bulan Ramadan tuan-tuan sekalian, sekarang pun daripada sebelum bulan Ramadan rajin baca Quran. Tuan-tuan sekalian, saya tengok satu baris ayat Quran tuan-tuan sekalian, saya duk kira huruf dia sama ada 35 ataupun 40. Huruf 35 ataupun 40. Satu huruf 10 pahala. Nabi kata bukan alif lam mim, alif 10, lam 10. Oh, masuk dah. Okey, baik. Jadi semua tuan-tuan sekalian, jadi ringkas ya tuan-tuan sekalian. Kalau tuan-tuan baca sehari satu muka surat, tuan-tuan akan dapat 5,250. Kalau tuan-tuan baca 30 hari, tuan-tuan sekalian, satu juzuk 30 hari, tuan-tuan pahala dia 3,150,000. Jadi pendapatan tuan-tuan, kalau tuan-tuan khatam satu bulan, pahala dia 3,150,000 tuan-tuan sekalian. Moga tuan-tuan Allah Taala memberi kekuatan kepada kita untuk kita menghidupkan pahala bulan Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan. Yang baik pastinya daripada Allah, dan dhaif daripada kelemahan diri saya sendiri. Kita tangguhkan majlis kita dengan tasbih kafarah dan suratul Asr. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.